pembela bertegas bahawa sikap dan tindakan sebegini adalah tidak bertanggungjawab kerana melanggar keluhuran Perlembagaan Persekutuan yang meletakkan Islam sebagai agama negara melalui perkara 3.1. Kenyataan-kenyataan yang beradab seperti harus segera dihentikan dan ditarik semula. Kuda dua yang berhormat Kapal Singh anak lelaki Ram Singh selaku pengurusi DAP dan yang berhormat Donald Lim Siang Chai selaku pengurusi MCA Negeri Selangor merangkap Timbalan Menteri Keuangan 1, serta lain-lain pemimpin politik di setiap lapisan wajib menghentikan kenyataan-kenyataan yang tidak bertanggungjawab mengenai Islam di negara ini. YB Kapal Singh bersungguh-sungguh memperjuangkan konsep negara sekular dan ini menggambarkan kejahilan beliau yang melampau tentang peranan Islam yang telah membina masyarakat Islam yang baik di negara ini atau sejak sebelum perlembagaan persekutuan hadir dalam sejarah penubuhan negara. Kenyataan YB Donald Lim yang ingin menghalang sebuah negara Islam pula bersifat per peramatang menghasut serta mencerminkan sikap tidak bertanggungjawab di dalam menjaga sensitiviti terhadap umat Islam yang menjalankan kehidupan beragama mengikut lunas dan ruang lingkup Perlembagaan Persekutuan khususnya bagi seseorang yang berstatus Menteri Kabinet Kerajaan Persekutuan kenyataan tersebut menggambar kejahilan beliau tentang kedudukan Islam sebagai agama negara hakikat perlindungan terhadap agama-agama lain dan sumpah yang dipertan agung bagi memelihara dan mempertahankan kemuliaan Islam yang jelas dan pada fakta pada perkara 37 kurungan 1 jadual keempat perlembagaan persekutuan. Adalah sangat malang bahawa YB Kapal Singh dan YB Donner Lim maupun mana-mana pihak yang sealiran dengan mereka membiarkan pemikiran dipengaruhi unsur-unsur stereotip dan label media masa musuh-musuh Islam di dalam membuat kenyataan-kenyataan mengenai Islam yang jelas tidak berwibawa dan berpesan kejahat terhadap Islam. Malah ramai di kalangan pemimpin muslim sendiri tidak membantu menjernihkan kekeliruan ini. Tapi sebaliknya menambah kusut kecelaruan mereka disebabkan sikap prasangka buruk, hasad dengki dan ta'asub kepartian maupun individu. Lantas membuat kenyataan-kenyataan yang mengesahkan kejalan mereka tentang kedudukan Islam di Malaysia.